duit banyak. Tuan-tuan tanya lah. Daripada tuan-tuan duk tanya kelab goh 40 ribu setahun, kena buat apa? Apa faedahnya tuan-tuan? Kalau sekadar nak keluarkan peluk tebat lah kau rumah pun jadi. Tapi 40 ribu membership kelab goh tuan-tuan tu bagi dekat surau, tanya semua pengajian. Tak payah Ustaz Zuhir nak edah tabung. Tak edah, susah. Edah pun susah. Edah, dia ni kira duit. Orang kutuk. Tak edah, Ustaz Zuhir pula bergaruh kepala. Mana pun nak bayar, mana pun fikir pula. Sebab tu kalau kita ada orang kaya, kisah sebulan berapa Ustaz? Selesai tuan-tuan. Kalau 40 ribu setahun, kalau kongsi 4 orang, baru 10 ribu. Kalau kongsi 400, kalau kongsi 4,000 orang, pun mesin sangat. Sebab tu Islam suruh buat ramai-ramai. Bila buat ramai-ramai, tak terasa. Macam apa saya sebut pada tuan-tuan? Kalau tuan-tuan malam ni bawa satu camca sudu bagi dekat Tok Siak, satu camca, malam ni dapat berapa ratus camca? 300 camca dapat. 300 camca bersamaan berapa kilo? Kalau tuan-tuan malam ni bawa biskut Mary 3 keping seorang, ada 4 balang dah tuan-tuan. Islam dia suruh sikit tapi buat ramai-ramai. Jadi banyak. Kalau kita boleh faham, mudah cara Islam. Baik. Dan setengah daripada kebinasaan yang keenam. Berkahwin itu telah membaikkan perangai dan muafakat akan ahlinya itu di dalam kesukaan hawa nafsunya hingga membinasakan akan perangai ahlinya dan dirinya. Dia kata, kadang-kadang bila berkahwin, suami tak boleh kontrol isteri. Suami tak reti nak kawal isteri. Sehinggalah dia bawa isteri dia kepada hawa nafsu. Ada suami, ada isteri yang mengadu pada saya, suami dia suka lewat dia. Nangis-nangis mengadu. Suami suka lewat. Nak, kalau tak nak, tak bagi pukul. Tak bagi pukul. Ada yang sanggup bayar duit 100 sekali lewat isteri. Datang jumpa saya minta ubat. Macam mana nak ubat suami dia ni? Kau nak pergi jampi ke apa tak? Hei tuan-tuan, lewat ni tuan-tuan. Kalau tuan-tuan anggap halal melewat isteri, hukumnya kafir tuan-tuan. Kalau tuan-tuan kata lewat isteri itu halal, hukumnya kafir. Sepatutnya hawa nafsu kamu digunakan dengan jalan baik, bukan jalan yang membinasakan isteri kamu sampai anak kamu jadi rosak. Tetapi hendaklah ada sekalian itu dengan sederhana. Jikalau ada ahlinya itu mengerjakan yang mungkar dan menyalahi akan syariat, sama ada haram atau makruh atau kurang adab, hendaklah ditegahnya dan marahlah akan dia. Tapi kalau sekadar benda itu tak salah pada syariat, tak payahlah marah. Lambat masa, tak payah marah. Berlambak-lambak kedai tom yam, tuan-tuan, kita pergi je lah. Kalau setakat tak sereka baju, tuan-tuan sendiri pun boleh sereka. Oh, susah. Saya ni tuan-tuan, kalau buat sereka baju ni, senang tuan-tuan. Kalau sereka jubah ni, saya sereka depan. Belakang saya tak sereka. Tak pergi bila naik kereta, kedut juga. Nyandar-nyandar duduk, kedut juga. Apa itu saya sereka? Kalau saya sereka baju kemeja, saya sereka pusat ke atas. Pusat ke bawah tak sereka. Sebab dua bukan je nampak pun sereka tu. Kalau saya pakai baju raihan, saya sereka seluar saya daripada paha turun ke kaki. Bahagian punggung ke atas, tak sereka lah. Tak pergi, baju raihan tutup. Bukan je nampak pun jawab tu. Apa susah-susahkan? Orang rumah pula saya kata pula kalau dia tutup, ya, tak payah basuh lah baju. Kan kotor juga. Yeah. Ya turut-turut basuh buat apa tak payah basuh. Kan kotor juga. Nak cerita bahawa tak salah susah-susahkan sangat. Benda dunia ni asal ada lauk makan. Senang itu. Buka tudung ikan goreng, sardin tin. Alhamdulillah balun. Bismillah makan. Kalau buka tudung, tiga meja je ustaz. Apa pun tak ada. Letak tudung balik. Tak letak, pergilah beli makanan. Dia letak lah nak pergi makan. Tak di kedai, habislah duit.
Kalau gitu nikah baru. Apa susah kan? Senang tak Islam? Senang. Buka tudung meja. Buka tudung meja. Tak apalah pah. Besok tak kahwin baru lah. Tak susah lah Islam. Senang saja. Jadi kalau takut suami kahwin baru, rajin-rajin masak. InsyaAllah. Kerana susah. Islam adalah satu agama yang senang. Sebab tu disuruhnya sederhana. Kalau berharap, baru tegur. Siti, ayah tengok kamu ni Siti, pakaian kamu. Sudah nampak pusat ni. Tudung di atas, pusat nampak nak buat apa? Bila kamu jalan, ayah nampak kamu tarik ke belakang baju kamu. Sudah tercungit pusat. Bila kamu tarik pusat, sudah tercungit punggung kamu. Ayah tak suka, ayah bakar nanti nak. Itulah ayah. Tengok anak yang bercocang, anak laki-laki. Ambil gunting, potong. Apa susah jadi ayah? Ayah bagi tempoh sampai besok. Ayah nak cocang belakang kamu tu dipotong. Kalau tak potong, ayah potong. Susahlah jadi ayah. Anak laki-laki kita pakai rantai. Mat, rantai ni haram. Laki-laki tak boleh pakai. Kamu nak ayah buang ke, kamu buang sendiri. Susah. Tuan-tuan jangan kata biasa dah budak-muda sekarang. Payah dah cakap pun tak lagi. Ayah tu budak jadi merah. Tu yang budak jadi ketegak dengan orang kedok. Macam kita tak tegak. Tengok anak laki-laki kita bersubang. Mat, kamu tahu tak lembu subsidi tu subang belah kiri. Kamu pun belah kiri juga subang kamu. Kamu adik dia ke sepupu lembu? Masalah kita tak berani. Bapak-bapak tak berani sekarang dengan anak. Semayang tak berani tegur. Anak perempuan kalau tegur takut dia lari. Biarlah bang, susah budak-budak zaman sekarang. Bukan macam kita. Ini bahasa standard sekarang. Payah abang. Kalau kita cakap lari kamu, tak cakap. Biarlah abang, jadi dia balik rumah. Jangan. Islam tak bagi macam itu. Benda haram, tegas. Benda tak haram, biarlah. Biarlah. Anak kita tu tak ada berbedak apa ya? Biarlah. Anak kita tu pak tak ada berjincu ke pak? Biarlah. Yang tu biar tak apa. Tapi kalau anak kita tak pakai baju, apa ya? Ha, yang tu jangan biar. Anak kita kawan dengan siapa tu abang? Anak kita naik motor dengan siapa tu? Tuan-tuan pernah cek handphone anak tuan-tuan. Tolonglah tuan-tuan. Seminta sangat-sangat. Handphone anak kita tu tuan-tuan kena ambil. Saya pun ada anak. Anak saya pun ada handphone. Saya hanya bagi handphone dekat dia. Time cuti sekolah je. Start sekolah je saya beli handphone. Nanti bulan 3 baru saya bagi beli handphone. Kena kontrol. Dengan siapa dia hantar SMS? Dengan siapa dia telefon? Semua kita kena jaga, tuan-tuan. Internet lagi kita kena jaga. Apa yang mereka tengok, apa yang mereka buka, apa yang mereka layari, semua kita kena tengok. Kawan, kena pilih kawan. Kalau boleh satu hari kita panggil kawan anak kita, masuk dalam rumah kita, kita interview anak dia. Kawan anak kita. Kamu nama apa? Ayah kamu kerja apa? Duduk di mana? Kegemaran kamu apa? Kamu sayang tak? Kamu apa tidak? Biar anak kita tak suka. Janji kita tahu siapa kawan kita. Bila berlaku sesuatu, kita nak cari siapa? Bukan kita cari kawan dia. Tapi masalah kita sekarang, polis lebih kenal anak kita daripada diri kita. Banyak kes macam itu. Polis tahu rekod anak kita daripada diri kita sendiri. Bila kena tangkap anak kita, polis boleh tu. Anak pakcik ni dia ada 5 kes pecah rumah, 10 kes dadah. Ha? Tu yang tersangkut kepala di lantai. Dia masuk curi rumah, masuk kot lantai. Kepala dia lepas, sangkut. Kaki tergantung. Rumah tu rumah cikgu sekolah. Bila cikgu sekolah balik mengajar daripada sekolah, buka-buka pintu nak pergi ke dapur, pergi ke tandas, tengok kepala atas lantai. Tuan-tuan susah hati ya? Bahu tak nampak, tengkuk tak nampak, kepala je letak lantai. Hei, kalau saya pun lari tuan-tuan. Lompat balik turun, siapa letak kepala ni? Jiran-jiran mai tengok. Allah! Turun bawah rumah, kaki terjuntai. Di bawah kaki itu dengan spana, dengan pelayar, dengan pengetuk semuanya dah. Dia tersangkut kepala. Boleh bayang nak mati macam mana?
mati dengan niat nak rompak orang. Kepala dia lepas, tersangkut tak boleh. Ah, mati.